Okay, jadi there's another breakthrough as far as rumah mampu milik is concerned, which is Rumah WIM. Done by Kementerian Wilayah Persekutuan, Dewan Badan Kuala Lumpur, with the working together with the developers. Hari ini kita dapat lihat bahawa kurang daripada 4 km ke bandar, you boleh punya rumah 850 kaki persegi, harga RM230,000. RM230,000 harga. Dan ini yang kita nak galakkan lebih ramai lagi pemaju seperti Aset KMAS datang ke tampil ke hadapan untuk bekerjasama dengan kita. Tanah ni betul kita jual kepada Aset KMAS ni sebenarnya dengan harga bukan murah juga. Saya ingat dekat dengan berapa, 200 juta. I think it's about 500 million, I can remember. About 500 million. And then salah satu syarat yang telah kita minta, dia ada highest bidder. Salah satu syarat yang telah kita minta untuk pastikan sekurang-kurangnya ada 3,000 rumah mampu dimilik dijual dengan harga bawah. Saya minta bawah RM260,000. Tapi saya bersyukur hari ini saya gembira bahawa developer boleh jual RM230,000. Tak tahu macam manalah KSU saya negosiat dengan mereka, saya tak tahu. Tapi akhirnya dapat RM230,000 satu unit. Dan kita juga telah maklumkan kepada developer kerana kita dapat macam-macam feedback. Kerana ada juga orang tengah yang cuba nak memanipulasikan harga. Jual, konon boleh dapat unit, bagi dia RM5,000, RM10,000 tambahan dan sebagainya. Itu semua tak wujud. Kita ada portal Kementerian Wilayah Persekutuan, portal Rumah WIM. Semua mesti masuk dalam portal tersebut. Saringan akan dibuat selain daripada saringan oleh Dewan Badan Kuala Lumpur dan juga saringan daripada Kementerian Wilayah Persekutuan. Jadi tak ada orang tengah. Yang kedua saya dengar juga bahawa kononnya developer force second unit untuk apa ni, second kapak. Ini pun kita tak benar dah. Satu unit satu kapak. Kalau dia betul nak beli second kapak, dia beli dengan rela hati, bukan force. Dia tak bagi dia force. Okey? Ini perkara. Jadi tadi juga saya nak buat correction. Bila saya berucap tadi, saya silap. Saya tengok 67,892 unit dah siap. Saya kata 67%. Sebenarnya, Rumah WIM daripada KPI kita, Kementerian Wilayah Persekutuan, saya ucap syabas kepada Dato' Sri KSU saya dengan apa Dato' Bandar saya. 80,000 unit KPI kita. Kita dah sampai setakat hari ini 85%. Dan kita measure according to siap dalam pembinaan, kelulusan pemerintah pembangunan dan development order. That's how we gauge the units. Dan saya percaya bahawa kita akan dapat menyediakan lebih daripada 80,000 unit. Sekarang target saya nak lebih, nak sediakan lebih daripada 80,000 unit. Lepas malam saya sendiri berbincang dengan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kerana saya wakil rakyat Putrajaya. Jadi bila kita rasa nadi rakyat minta kita jual rumah dengan harga RM80,000. Jadi saya telah ada satu developer nak bangun. Dia ada dua developer, satu nak bangun komersial, satu nak bangunkan Rumah WIM. Jadi Rumah WIM dia nak jual RM180,000. Jadi saya dah kabar dengan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, saya akan berbincang dengan developer tersebut kerana rakyat nak tak mampu beli RM80,000. Yang lama sekarang RM80,000 pun ada, tapi kita akan sediakan juga rumah yang RM80,000 ini untuk dijual kepada rakyat. That's our concept di Wilayah Persekutuan. For your information, Wilayah Persekutuan, kita juga ada jual rumah RM42,000, RM188,000, RM198,000. Hari ini kita lancarkan RM230,000, ada RM260,000 dan ada RM300,000. Okay? Correct? Dah, ada lah. Okay? Boleh kena dulu. Yes. Tunggulah, kalau demand ada kita akan buat. Sekarang ni banyak developer juga very upset with me and my kementerian because we are apa ni, depressing the prices. In fact, we are the catalyst. Rumah WIM, PPN1M, Prima dah jadi catalyst untuk reduce the price of apa ni, harga-harga rumah. Sorry, I've been there. Jadi banyak developer dah rasa gelisah. Tapi we're very happy because banyak developer pun dah mulai jual dengan harga berpatutan, even the high end unit. Okay?